بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام، ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب رياض الصالحين، إلى صاحب مؤلف الكتاب رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله تعالى، الإمام زكريا شرف النووي رحمه الله تعالى، وصاحب مترجم هذا الكتاب الحبيب أحمد بن محمد بن سميد رضي الله عنه، أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين، وعلمنا وأصلفنا صالح، وعلمنا وشيخنا ومربينا الحافظ المسند سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah yang dirahmati Allah, kita akan sambung pengajian kita pada bab yang ke-41 dalam kitab Riyadhus Salihin, bab yang memperjelaskan tentang tahrimil uquq wa qati'atur rahim, iaitu bab yang memperjelaskan haram berkelakuan berani terhadap orang tua, iaitu menderhaka, dan juga memutuskan silaturahim ataupun hubungan kekeluargaan, ya, hubungan kekeluargaan. Baik, kita akan baca hadis yang kedua insya-Allah, ya. Kalau ada masa, kita akan teruskan dengan membaca hadis yang ketiga nanti insya-Allah. وعن عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس واليمين الغموس، رواه البخاري. الميمون الغموس التي يحلفها كاذبا عامدا سميت غموسا لأنها تغمس الحالف في الإثم. نعم. Dari Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma, dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-kabairu, dosa-dosa yang besar, al-isyraku billah, yang pertama adalah orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan memperjelaskan bahawasanya perbuatan syirik ini merupakan dosa yang besar,
ya, dosa yang sangat-sangat besar. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak ampunkan orang yang berkelakuan syirik ataupun melaksanakan syirik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melindungi kita. Inna syirka la zulmun azim, kata Allah taala. Sungguhnya perbuatan syirik itu satu kezaliman yang besar. Ya, satu kezaliman yang sangat-sangat besar. Ya, maka bila kita menjelaskan berlaku syirik pada Allah Ta'ala, ia bersangkutan kepada keimanan kita, bersangkutan kepada akidah kita, bersangkutan kepada tauhid kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seharusnya kita berjaga-jaga dengan perkara-perkara syirik seperti ini, berjaga-jaga dengan perkara-perkara ataupun perkara-perkara yang boleh membawa diri kita kepada syirik. Ini sangat-sangat bahaya para jemaah sekalian, ya, sangat-sangat bahaya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita dari terjerumus dalam lembah orang-orang musyrikin. Perkara yang kedua pula Nabi SAW jelaskan, di antara dosa-dosa yang besar, uququl walidain, iaitu menderhaka kepada kedua orang tua. Ataupun uquq ini boleh juga diartikan menderhaka, ataupun diartikan bagaimana? Diartikan berkelakuan berani terhadap orang tua. Berani di sini para jemaah sekalian, ya, dia bukan berani kerana dia bukan sifat berani, tapi berani di sini berani melawan orang tua. Ini dia para jemaah sekalian, ya. Ada orang tidak menjalankan amanah yang Allah Subhanahu wa taala telah kurniakan kepada dia, ya, tidak menjalankan amanah. Salah satu amanah adalah orang tua. Apabila orang tua itu sudah tua, apabila orang tua itu sudah tidak mampu lagi untuk untuk bekerja, ya, jadi dia sudah duduk rumah. Jadi kita kena jaga orang tua. Maksud saya, kita ni adalah apa? Ya, tanggungjawab seorang anak wajib untuk memelihara orang tua. Jangan sampai anak itu tidak memelihara orang tua. Ya, hukumnya haram, para jemaah sekalian. Hukumnya haram. Maka perlu kita berhati-hati. Ya, kenapa saya mengatakan perlu kita berhati-hati? Sebab kadang-kala kita lupa. Seperti ada orang tercari-cari dengan apa? Dengan nak keberkatan ulama ini, nak keberkatan ustaz ini, nak keberkatan kiai ini, nak keberkatan syekh ini, maulana ini, habib ini. Ya, saya teringat dulu sewaktu saya berada di Hadramaut dulu, berkata guru kami almarhum al-arif billah Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri rahimallahu ta'ala, beliau memperjelaskan, ya, bila kita datang ke rumah beliau, menziarahi beliau untuk berangkat haji, ya, kerana dulu saya menunaikan ibadah haji, saya berangkat dari apa? Saya berangkat dari Hadramaut, ya. Jadi apa jadi para jemaah sekalian? Kita ziarah kepada para alim ulama yang ada di Kota Tarim. Di antaranya Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri rahimallahu ta'ala. Ya, setelah kita menziarahi Al-Habib Abdullah bin Syihab, maka bila Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri memberikan nasihat-nasihatnya kepada kita, ya, supaya perjalanan kita ini benar-benar berkat, benar-benar dilindungi oleh Allah Ta'ala, dan benar-benar kita itu mendapatkan ganjaran pahala haji yang mabrur, ya. Maka di antara nasihat-nasihat beliau itu, beliau tanya kepada kita, ya. Saya dulu ingat saya berangkat haji itu dengan kawan-kawan semua, ya, lebih kurang dalam 35 orang, seingat saya, ya, betul, ya, 35 orang. Jadi ditanya kita, setiap seorang itu ditanya dengan Habib Salim,
Ma'ak ab wal walidain. Ya, ditanya, ditunjuk satu tu ditanya, ada ayah dan ibu? Orang tua masih ada? Ada yang jawab sudah tak ada ayah, tinggal ibu. Ada yang jawab sudah tidak ada ibu, tinggal ayah. Ada yang jawab ada ibu dan ayah. Terus Habib Salim tanya, "Ma had minkum minal aitam, yatim?" Tak ada di antara kamu semua daripada golongan anak-anak yatim? Semua jelaskan tidak ada. Alik, kata Habib Salim apa? Alik an tattasil bihim. Lepas ni ke atas kamu semua telefon mereka. Mereka iaitu orang tua kita. Watlub musamaha, ya. Watlub musamaha minhum wa watlub doa minhum. Ad-doa minhum takun salamah lak wa takun mabrur lak. Doa daripada mereka itu akan menjadikan keselamatan bagi perjalanan kamu, dan juga ia menjadi sebab untuk mendapatkan ibadah haji yang mabrur. Mendapatkan ibadah haji yang mabrur. Jadi begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi apa? Uququl walidain ni kalau boleh kita jangan sampai ada sifat yang mau menderhaka kepada orang tua. Ya, saya sering dulu, walaupun sewaktu saya belum lagi sampai ke Tarim, sampai ke Darul Mustafa, sewaktu saya masih berada di pondok pesantren, iaitu pesantren Zainul Hasan Genggong, setiap kali kalau ada ikhtibar, ya, ada ikhtibar, imtihan, ya, nanti saya akan telefon ke rumah. Saya akan minta doa daripada ibu saya akan minta doa daripada ayah saya. Dan alhamdulillah, ya, menjadi sebab utama doa kedua orang tua saya. Alhamdulillah, setiap kali ujian lulus, alhamdulillah, ya. Sampailah saya ke mana? Sampailah saya ke Hadramaut. Begitu juga saya telefon, ya, saya tanya Umi apa khabar, sihat, baik dan sebagainya. Lepas tu Umi sekejap lagi ada ujian, ya, ada exam, ya, ada imtihan, kita ada ujian tafsir dari surah ini ke surah ini, kita ada ujian fikih dari bab ibadah begini, ya, ada kitab hadis dan sebagainya. Minta doa Umi, mudah-mudahan Hasan lulus ujian, ya. Maka didoakan oleh Umi saya. Ingat dulu, masya-Allah, Allah yarhamha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat darjat beliau dan tempatkan beliau di syurga Jannatul Firdaus di sisi syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara yang ketiga pula yang dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada golongan al-kabair, dosa-dosa yang besar, adalah apa? Adalah orang itu qatlun nafas. Itu dia. Orang itu membunuh seseorang tidak sesuai dengan haknya, ya, membunuh seseorang itu dengan sesuka hatinya, ya. Bagaimana, ya, membunuh seseorang itu? Membunuh di sini para jemaah yang dirahmati Allah, ya, di dalam kalau kita belajar hukum fikih terdapat beberapa hukum-hukum yang dimaksudkan di dalam hukum fikih itu. Ada bab, ya, ada bab jinayah. Jadi begini, di dalam kitab fikih mempunyai 4 macam bab yang utama ni, ya, 4 macam bab yang utama. Bab yang pertama disebut dengan babul ibadah. Bab ibadah. Bab ibadah ni bagaimana? Bab yang bersangkutan dengan ibadah, seperti taharah, bersuci, seperti tayamum, seperti najis, seperti wudu, ya, apa lagi, solat, ya, istinja, dan ini semua. Ini babul ibadah. Setelah itu habis ini pindah ke bab lagi satu apa? Babus solat. Habis daripada babus solat pindah lagi satu bab ke bab apa? Babus zakah. Selesai daripada babus zakah pindah lagi bab ke babus saum, as-siyam, puasa, ya, baik itu puasa yang wajib sampai ke puasa tatawwu', puasa yang sunnah.
Setelah itu terakhir, bab ibadah terakhir adalah al-hajj. Ya, bab haji. Ini dinamakan babul ibadah. Selesai dari babul ibadah, dia akan pindah kepada babul muamalat. Babul muamalat ini membincangkan berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang hukum jual beli, hukum pergadaian, hukum menjadi ikat jamin, ya, hukum menjadi apa lagi? Hutang, ya, dan apa sahaja yang hukum perniagaan, apa sahaja yang bersangkutan dengan bab muamalat. Kadang-kala di dalam kitab fikih itu disebut muamalat, kadang-kala tak disebut muamalat tapi disebut apa? Babul buyu', ya, ataupun babul bai', hakadha, ya. Setelah itu akan pindah ke bab yang ketiga. Ya, bab yang ketiga. Bab yang ketiga ini disebut dengan bab munakahat. Bab munakahat ini adalah bab nikah kahwin dan apa sahaja yang bersangkutan dengan munakahat. Contoh seperti akad nikah, seperti walimatul urus, ya, seperti lagi diperjelaskan hukum-hukum nikah yang lain seperti bab talak, ya, bab cerai, bab talak. Ini perlu faham para jemaah sekalian, perlu tahu kita, ya, perlu belajar. Maka saya ni saya juga kongsi pendapat dengan semua para jemaah sekalian dan yang menyaksikan pengajian ini secara live streaming, ya. Masya-Allah, kali ini saya tengok yang menyaksikan live streaming ada yang dari Indonesia, ya, ada yang dari Melaka, ya, ada yang dari dari Singapura gini, masya-Allah, ya. Mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari ini, ilmu yang saya kongsi bersama ini semuanya dijadikan ilmu yang manfaat, insya-Allah, ya. Orang dari Sumatera mudah-mudahan diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari Melaka Ustaz Firdaus yang sedang menyaksikan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan usia Ustaz Firdaus dan mudah-mudahan Madrasah Al-Islah senantiasa diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Bila kita sebut nikah kahwin ni para jemaah sekalian, perlu, ya, kita kalau ada anak-anak, ya, anak kita, baik dia anak lelaki ataupun anak perempuan, perlu kita didik mereka dengan apa? Tak cukup dengan hanya kita didik mereka dengan apa? Sembahyang, puasa, zakat, haji. Didik mereka juga bab pernikahan, didik mereka supaya mereka tahu, ya, bila mereka nak melangkah masuk ke alam pernikahan, ya, mereka tahu sebentar lagi aku akan jadi seorang suami, sebentar lagi aku akan jadi seorang isteri, sebentar lagi aku akan jadi seorang ayah, sebentar lagi aku akan jadi seorang ibu. Jadi dia ada rasa tanggungjawab, ya. Bagaimana lagi bab yang disebut dengan bab nafkah, ya. Dalam bahasa Melayu kita sebut nafkah, kalau dalam bahasa Arab disebut babun nafaqah, ya. Macam mana cara kita memberikan nafkah kepada isteri? Apa hanya cukup dengan kita memberikan nafkah kepada isteri itu dengan kita siapkan rumah, pakaian, ya, isi kandung rumah, ya, dan juga dapur, dah cukup? Perlu untuk kita tahu bagaimana cara memberikan nafkah kepada isteri, ya, baik itu merupakan nafkah zahir dan juga nafkah batin. Dan juga bab talak, bab penceraian, perlu kita faham, ya, bagaimana itu bab, ya. Kadang-kala kita tengok zaman sekarang, rumah tangga zaman sekarang yang dibina, takut kita tengok. Kenapa? Kenapa saya mengatakan takut? Sebab tahun ini kita tengok dia nikah, tahun depan kita tengok dia dah nikah dengan lain orang. Habis tahun lepas nikah, bagaimana? Bila kita tanya, awak kan dah nikah? Oh, dah cerai dah ustaz. Begitu senang melafazkan, dah cerai dah ustaz. Isyhada, perlu dia faham. Nabi SAW jelaskan apa? Abghadul halal indallah at-talaq. Perkara yang boleh, yang halal di sisi Allah Ta'ala tapi Allah tidak suka adalah apa? Talak, cerai. Jangan mudah, kita orang laki-laki memang betul, suami ini dia ada hak ke atas isteri, ya, dan dia boleh ceraikan isteri dia bila-bila saja.
Tapi jangan mudah, ini Allah kasih kita mulut ini, jangan mudah kita apa? Kita begitu senang melafazkan talak kepada isteri kita. Tanggungjawab kita sebagai seorang suami untuk apa? Didik isteri kita. Qu anfusakum wa ahlikum nara, kata Allah Subhanahu wa taala. Wa quduhan nas wal hijar. Itu disebut di dalam Al-Quran. Pelihara diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada apa? Daripada apa? Daripada dijadikan bahan api neraka. Tengok para jemaah sekalian. Perlu hati-hati. Ya. Dan juga sekiranya kalaulah katakan suami itu dia mempunyai kemampuan dari segi zahir dan dari segi batin, dia nak nikah lagi satu. Berarti apa? Suami nak nikah, baik nikah kedua, nikah ketiga, nikah keempat. Itu ada cara-caranya. Di dalam ilmu fikih diperjelaskan, tak boleh suka-suka. Kalau katakan isteri yang kedua atau ketiga atau keempat yang dia nikah tu adalah bikir. Bikir apa? Gadis, perawan. Berapa lama perlu dia duduk dengan isteri dia tu? Setelah itu dia perlu kembali kepada isteri dia yang pertama. Sebab perlu apa? Perlu ada apa? Perlu ada taksim. Apa maksud taksim? Pembagian perlu sama adil. Tak boleh suka-suka. Kalau isteri yang pertama dia sudah belikan rumah, katakan rumah 5 bilik. Isteri kedua dia belikan rumah apa? Dia tak belikan rumah tapi dia sewakan rumah. 1 bilik 1 hal. Ini tak boleh. Perlu taksim. Perlu taksim. Nak bermusafir pun perlu tahu cara. Kalau dia sudah mempunyai isteri lebih dari satu. Kalau dia nikah dengan isteri yang kedua atau ketiga atau keempat tapi bukan bikir tapi apa? Sayyib iaitu janda. Berapa lama dia perlu duduk dengan janda tersebut? Ini dijelaskan para jemaah sekalian. Ya, ini dijelaskan. Habis selesai ya bab munakahat, pindah kepada bab jinayat. Bab jinayat ini salah satu bab di dalam bab jinayat dinyatakan oleh Nabi SAW ini. Wa qatlun nafsi. Ya, iaitu melakukan pembunuhan. Ya, melakukan pembunuhan. Baik itu melakukan pembunuhan terhadap diri sendiri ataupun melakukan pembunuhan terhadap orang lain. Perlu kita faham. Apa yang saya nak jelaskan dekat sini, dalam hukum Islam haram hukumnya kita bunuh diri sendiri. Dan haram hukumnya kita bunuh orang. Tak boleh suka-suka bunuh orang. Katakan saya tak suka awak, saya jumpa awak, saya ambil tembak, bang, mati. Ustaz, apa pasal ustaz bunuh dia? Aku benci sama dia. Boleh macam gitu? Tak boleh. Tak boleh. Ya. Ada disebutkan. Seingat saya, ya, pembunuhan itu di dalam agama Islam itu kalau seseorang itu dijatuhkan hukuman mati, ya, oleh hakim, dijatuhkan hukuman mati oleh hakim. Ini dari segi undang-undang Islam, ya. Bagaimana dia hukumkan? Hukumannya pancung. Pancung. Ini dijelaskan dalam bab fikih. Ya, ini dijelaskan dalam bab fikih. Ini kalau undang-undang Islam, undang-undang Islam, ya. Baik, lagi satu diperjelaskan juga berkenaan tentang bab pembunuhan ini juga. Apa para jemaah sekalian? Contoh katakan, ya, saya keluar rumah dengan tujuan untuk membunuh. Saya kasih contoh, katakan saya nak bunuh Kasim, orang bernama Kasim, dan saya keluar bawa senapang. Dan tujuan saya keluar bawa senapang adalah untuk bunuh Kasim, dan senapang ini memang adalah alat untuk membunuh. Maka saya pun cari Kasim, jumpa Kasim, saya pun tengok senapang, bang, mati Kasim. Ya. Ini pun haram hukumnya para jemaah sekalian. Ya. Sebab saya bunuh Kasim dengan tujuan memang saya nak bunuh dia. Mana boleh suka-suka bunuh orang? Tak boleh. Lagi satu para jemaah sekalian, saya keluar rumah dengan bukan tujuan untuk bunuh orang. Saya bawa senapang. Ya, keluar rumah, jadi saya tengok dekat luar rumah saya, katakanlah ada pokok
Pokok apa? Pokok bunga ke, pokok rambutan ke, pokok apa. Dia apa-apalah. Sekali saya nampak apa? Ada tupai lah. Ada burung lah. Jadi saya pun tembak. Dah. Tujuan saya keluar dari rumah untuk tembak burung ataupun tembak tupai, ya. Tahu-tahu bila tembak, yang jatuh bukan tupai, yang jatuh bukan binatang, tapi yang jatuh orang. Ni dia. Ya. Tembak burung, jatuh orang. Macam tu lah. Ini ada hukumnya diperjelaskan dalam bab fikih ini. Lagi satu, tutuplah pintu tu biar tak bising. Lagi satu, diperjelaskan bagaimana para jemaah sekalian, saya keluar dengan tidak membawa alat untuk membunuh. Dan saya tidak mempunyai tujuan untuk bunuh orang. Jadi saya jumpa Kasim. Kasim, Assalamualaikum. Saya pun salam dia. Bila habis saya salam dia, dia pun apa? Jatuh. Mati. Allahu Rabbi la ilaha illallah. Ini pun ada hukum para jemaah sekalian. Ya. Ada dalam satu bab jenayah itu dijelaskan dia. Ya, bab denda. Ya. Walhasil dari hadis Nabi SAW yang memperjelaskan wa qatlun nafsi tidak boleh, ya, ia merupakan dosa besar membunuh orang. Dan apatah lagi dia mau menegakkan hukum syariat Islam, dia taruh bom di badannya, dia pun jalan pergi shopping center, sampai kat tengah-tengah shopping center, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Pam, dia meletupkan diri dia. Pun haram. Manusia ini, ya, walaqad karramna bani Adam, dan ada pun anak cucu Adam ini mulia. Tidak boleh suka-suka melakukan pembunuhan, melakukan kerosakan. Nabi SAW jelaskan, barang siapa yang melakukan pembunuhan ke atas seseorang seolah-olah dia membunuh satu kaum sekali. Tak boleh suka-suka. Lihat, kalau kita balik kepada sejarah Islam para jemaah sekalian, Nabi SAW apabila sudah hijrah ke kota Madinah dan Nabi menetap di kota Madinah, kita boleh lihat empire Islam, kerajaan Islam tumbuh dengan begitu pesat dan mempunyai kekuatan. Tetapi baginda Nabi SAW tidak mahu melakukan peperangan. Apa yang dibuat oleh Nabi SAW? Sebelum Nabi datang ke kota Madinah, banyak sekali terjadi kekacauan di kota Madinah. Antara suku ini dengan suku ini selalu perang, bunuh-membunuh antara satu dengan yang lain. Akhirnya dibuat apa oleh Nabi SAW? Nabi damaikan antara satu suku, satu kabilah dengan kabilah yang lain. Dengan bagaimana didamaikan oleh Nabi SAW? Nabi kawinkan, ya, Nabi kawinkan dengan satu suku dikawin kepada suku yang lain. Supaya apa? Negara itu, keadaan itu aman. Dan terbukti benar aman para jemaah sekalian. Sebab bila melahirkan, ya, kedua-dua kaum menjelaskan, ini anak kita, ini menantu kita, ini cucu kita, maka mereka berdamai. Hakadha. Ya. Dan lagi Nabi SAW mempunyai kekuatan untuk menyerang kota Mekah, untuk menyerang orang-orang kafir Quraisy yang bermusuh dengan Nabi SAW, dan senantiasa cari jalan untuk memberhentikan dakwah Islamiah Nabi SAW. Tapi Nabi bagaimana? Nabi tetap bersabar. Ya. Nabi tetap tidak mahu mengangkat senjata. Nabi tetap tidak mahu berperang. Kerana apa? Kalau berperang ni para jemaah sekalian, ya, dia akan menjadikan satu keadaan yang tidak sedap mata memandang. Contoh, kita nampak orang mati, ya, kita tengok orang
yang ada keluarga, tahu-tahu keluarga itu sudah tidak ada lagi, tinggal orang itu seorang-seorang, ayah ibunya mati, tinggal anak itu sendirian. Ini sangat-sangat menyedihkan. Orang-orang tua dibunuh, ya. Sangat-sangat menyedihkan para jemaah sekalian. Sebab itu Nabi SAW pernah bersabda dengan Nabi jelaskan apa? Sesungguhnya aku diutuskan bukanlah sebagai seorang pelaknat, tetapi aku diutuskan apa? Sebagai seorang, innama bu'ithu mu'alliman, sesungguhnya aku diutuskan sebagai seorang guru. Maka Nabi SAW menyebarkan apa? Menyebarkan dakwah Islamiah bukan dengan apa? Qatlun nafas, seperti apa Nabi SAW jelaskan ini. Bukan dengan apa? Untuk bunuh sana sini. Memang ada di dalam agama Islam, ya, di dalam hukum fikih, di dalam Al-Quran, di dalam hadis-hadis Nabi SAW, para fuqaha, ya, radhiyallahu anhum ajma'in, ada memperjelaskan kalau terjadi pembunuhan, begini cara dia. Kalau nak berperang, begini cara dia. Ini cara dia. Tapi zaman sekarang kita boleh lihat orang sudah begitu pandai, akhirnya mempunyai kefahaman yang salah, mementingkan diri sendiri, mengikut kehendak hawa nafsu, memahami hukum-hukum Al-Quran itu dengan akal mereka sendiri. Jadi mereka jelaskan apa? Kalau kita tidak bunuh mereka, berarti kekafiran akan lagi meluas. Kalaupun nak stop dengan fahaman-fahaman seperti ini, bukan dengan cara membunuh. Siapa yang memberi kita hak, wewenang, kebenaran sampai kita berani melakukan pembunuhan? Siapa? Siapa? Sebab itu, ya. Sebab itu fahaman-fahaman yang apa? Yang akan menghala kepada fahaman-fahaman kekerasan, seperti fahaman-fahaman ekstremis, sampai dia jadi nanti orang yang ekstrim, orang apa, dari ekstrim dia akan naik kepada apa? Orang apa? Mempunyai sifat teroris. Ini fahaman ini perlu di stop. Fahaman ini perlu di stop dulu. Supaya apa? Supaya ajaran-ajaran yang sesat tidak tersebar. Yang kita mahukan adalah ajaran tulennya Nabi Muhammad SAW. Ajaran asli Nabi Muhammad SAW. Nabi bukan seorang pembunuh. Bahkan Nabi bukan seorang pemarah. Dan Nabi tak suka marah. Orang kalau buat salah kepada Nabi SAW, apa? Nabi SAW tak apa? Kalau orang itu langgar hak Allah Ta'ala, Nabi marah. Tapi kalau melanggar hak dirinya sendiri, kita lihat contoh para jemaah sekalian. Nabi SAW pernah, Sayyidatina Fatimah itu membersihkan badan Nabi SAW. Kerana apa? Sebab di badan Nabi ini, ya, Nabi sedang solat, diletakkan najis unta. Nabi balik, tukar baju, ganti. Sayyidatina Fatimah nangis. Nabi marah? Nabi tidak marah. Ya. Nabi hidup di kota Mekah. Ya. Kota Mekah. Ada orang kafir tak zaman tu? Ada orang kafir. Abu Jahal orang kafir. Abu Lahab orang kafir. Apakah Nabi menentang mereka? Nabi tak menentang mereka. Bahkan Nabi cuba sedaya upaya untuk membuat apa? Kebaikan kepada mereka. Sampai-sampai diperjelaskan di dalam sejarah, orang-orang yang tidak suka dengan Nabi SAW apabila mereka keluar dari kota Mekah untuk berdagang, mereka mengamanahkan kepada Nabi untuk jaga harta benda mereka, kebun mereka, binatang ternakan mereka, rumah mereka. Bahkan dijaga oleh Nabi SAW. Sampai bila mereka balik, mereka heran. Lihat apa? Kenapa kebun kita hijau? Kenapa binatang-binatang ternakan kita gemuk-gemuk, sihat-sihat, dah beranak-beranak? Kenapa rumah kita cantik? Sebab apa? Nabi yang jaga. Lihat, ini amanah. Beginilah Nabi Muhammad SAW. Hakata. Ya. Walaupun mereka tu bermusuh dengan Nabi, tapi Nabi tak balas. Cuba kita, bagus. Ini orang memang musuh aku. Pula dia amanahkan harta benda daripada aku. Ya memang bagus, selamat. Ini kebun tanah berapa hektar ni aku punya.
ini lagi apa lagi, binatang ternakan, kambing-kambing aku punya, ayam aku punya, itik aku punya. Oh, dia ada apa? Oh, kolam ikan. Kolam ikan ni pun aku punya. Oh, dia ada apa? Kereta pun aku punya. Apa dia pakai kereta? Oh, macam-macam. Toyota ada, Mercedes ada. Oh, ini semua aku punya. Orang tu balik, mana pergi harta? Tinggal sehelai sepinggang. Bola wala quwwata illa billah. Illa aliyil azim. Hakala para jemaah yang dirahmati Allah. Jadi orang yang melakukan pembunuhan, membunuh dirinya sendiri, membunuh orang lain, mengikut hawa nafsunya sendiri, merupakan salah satu daripada dosa-dosa yang besar. Ya, dosa-dosa yang besar. Tak payah kita sibuk-sibuk dengan apa? Tak payah kita sibuk-sibuk dengan apa je. Oh, kita mesti apa? Kan orang apa yang melakukan pembunuhan ini semua, mereka jelas apa? Oh, kita jihad atas nama Islam, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya syaitan entah. Minta maaf lah para jemaah, terkeluar saya. Ya, minta maaf tersasul saya. Kita mau mengatasnamakan agama la ilaha illallah, tetapi kita sebenarnya pada hakikatnya bukan beratasnamakan la ilaha illallah, tetapi kita beratasnamakan syaitan. Yang kita apa? Yang kita sendiri apa? Melakukan kerosakan di muka bumi Allah Ta'ala, dan pada hakikatnya kita menentang ajaran Allah Subhanahu pada hakikatnya orang itu menentang ajaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini bukan cara Islam. Ya, tak boleh kita suka-suka bunuh orang. Ada kisos para jemaah sekalian. Tak boleh kita suka-suka. Katakanlah saya tengok awak, saya tak sukalah awak punya mata. Jadi apa? Saya korek biji mata awak. Haram, tak boleh para jemaah sekalian. Kalau ikut kisos betul-betul, hukum kisos. Oh, kerana awak korek biji mata saya, maka biji mata awak pula akan saya korek. Tengok para jemaah yang dirahmati Allah. Ini dijelaskan di dalam hukum Islam, ya, dijelaskan dalam hukum Islam. Tak boleh kita suka-suka, ya, hakala. Dan seterusnya, dosa-dosa yang besar lagi diperjelaskan oleh Nabi SAW adalah apa? Wal yaminul ghamus. Wal yaminul ghamus. Apa dia? Orang yang melakukan sumpah secara palsu. Ya, orang melakukan sumpah secara palsu. Apa maksudnya? Maksudnya ialah melakukan sumpah ataupun disumpah oleh seseorang dengan dusta dan disengaja, dan dinamakan ghamus sebab sumpah sedemikian itu menerjun orang yang sumpah itu ke dalam dosa. Tu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, seperti melakukan persaksian yang palsu. Ini haram, tak boleh. Ya, sampai gara-gara apa? Orang yang benar-benar salah tetapi tak salah. Gara-gara dia memberikan persaksian yang palsu, jadi orang yang tak salah jadi salah, orang yang salah jadi tak salah. Itu haram. Haram. Sama juga seperti orang pecah amanah dan sebagainya. Dan sebagainya, ya. Walaupun sumpah palsu itu, persaksian palsu itu bukan dengan mulut, secara bertulis, sama juga para jemaah sekalian. Haram hukumnya. Maka ini perlu kita faham para jemaah sekalian. Ya, perlu kita faham, ya. Orang yang bersumpah palsu ni kadziban amidan maksudnya. Apa maksud kadziban amidan? Pembohong yang betul-betul sengaja bohong. Itu dia. Sengaja bohong. Sebab apa? Ada udang sebalik batu. Itu dia. Maka perlu untuk kita hati-hati, perlu untuk kita jaga para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Dosa-dosa besar yang dijelaskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita suka-suka, ya. Jangan kita suka-suka melakukan perkara-perkara yang haram. Kerana apa? Ada balasannya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Ada balasannya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pasti balasan dia apa? Ya, balasannya nerakanya Allah Subhanahu Wa Taala. Pasti itu sudah. Ya. Maka sama-sama kita berdoa para jemaah sekalian, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memelihara kita
dan juga mudah-mudahan kita tidak dimasukkan dalam golongan orang-orang yang berkelakuan dengan dosa-dosa yang besar. Dan mudah-mudahan kita doakan kedua orang tua kita senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, baik yang masih hidup ataupun yang mati, yang telah wafat. Begitu juga dengan guru-guru kita, semuanya kita doakan mudah-mudahan para alim ulama kita, para kiai-kiai, para habaib, para ustaz-ustaz, maulana-maulana, masyayikh-masyayikh, ya, mudah-mudahan yang telah wafat ataupun yang masih hidup, semoga mudah-mudahan mereka semua dirahmati oleh Allah Ta'ala dan kita mendapatkan barakahnya mereka. Dan juga kesemua para jemaah yang mengikuti majlis ini secara live streaming, ataupun mungkin para jemaah yang akan mengikutinya setelah secara live streaming, iaitu secara recording. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita dan ampunkan semua dosa-dosa kita, terima semua amal ibadah kita dan masukkan kita ke dalam syurga. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengangkat penyakit COVID-19 ini ataupun coronavirus. Dan juga mudah-mudahan kita doakan para jemaah sekalian yang kita sedia maklum, ya, di social media, ya, khususnya di negara kita Singapura ini. Pada hari Jumaat ini akan kita membuat membuat pemilihan, ya, untuk kita memilih parti mana yang akan memimpin negara kita. Kita punya general election. Jadi banyak yang tanya dengan saya, Ustaz, boleh ke kita pilih parti-parti ni semua? Ya. Apa saya boleh jawab? Saya jawab senang para jemaah sekalian. Jawapan saya ialah apa? Kita rakyat Singapura, ada undang-undang, ada pemimpin. Dan alhamdulillah, sepanjang kita hidup di Singapura ini, setiap orang yang mempunyai kepercayaan kepada agamanya masing-masing dapat ia mengamalkan. Contoh kita sebagai orang Islam, alhamdulillah, ya, kita dapat mengamalkan ajaran Islam. Kita boleh sembahyang, kita boleh tutup aurat, kita boleh kita boleh mengaji Al-Quran, ya, dan alhamdulillah banyak lagi. Maka ini satu nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Walaupun di negara kita ini rakyatnya ada yang bukan agama Islam, ada yang rakyatnya Kristian, ada rakyatnya Buddha, ada rakyatnya Hindu, ya. Tapi kita hidup dalam keadaan aman damai, alhamdulillah, syukur, saling memahami dan saling menghormati dan saling membantu, tolong menolong antara satu dengan lain. Maka ada yang tanya kepada saya, Ustaz, macam mana, boleh tak kita pilih ni Ustaz, parti mana yang bagus Ustaz? Jadi jawapan saya bagaimana? Begini, sama-sama kita berdoa dan sama-sama kita jalankan tanggungjawab kita untuk memilih parti yang mana sekalipun. Dan kita doakan, walaupun di antara parti-parti tersebut mungkin ada orang Islam ataupun tak ada orang Islam, kita mohon pada Allah Ta'ala mudah-mudahan siapa yang menang di dalam pemilihan general election ini dapat memimpin negara kita Singapura dalam keadaan aman, dalam keadaan damai, dalam keadaan tenteram, dan dalam keadaan rukun, dan kita semua hidup dalam keadaan bahagia. Ini yang kita mahukan. Ini yang kita mahukan. Untuk apa kita pilih? Contoh, untuk apa kita pilih orang Islam tapi agama Islam rosak? Ataupun sebaliknya. Bukankah Nabi SAW pernah ajar kita? Ada hadis dari Nabi SAW. Apa Nabi SAW mengajarkan kepada kita? Kita rakyat wajib patuh kepada umara, patuh kepada pemimpin. Walaupun pemimpin itu adalah abdun habsyiyun, kata Nabi SAW, adalah hamba yang berkulit hitam. Habsyi, orang Habsyah, kulit hitam. Sebab di zaman tersebut orang-orang itu
mereka dipandang adalah orang-orang yang apa? Bukan orang-orang yang first class, orang-orang yang low class. Padahal agama Islam tidak pernah membezakan ini low class, ini high class. Tak ada. Agama Islam apa? Rata. Agama Islam pandang satu saja. Inna akramakum indallahi atqakum. Ini firman Allah Ta'ala. Ini firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini bukan cakap Ustaz Hasan. Ini firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Perhatikan, inna akramakum indallahi atqakum, kata Allah Ta'ala. Inna akramakum, sesungguhnya orang-orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah orang-orang yang paling bertakwa di antara kamu. Maka bagaimana para jemaah sekalian? Walaupun dia orang low class, tapi kalau dia orang yang bertakwa, orang yang baik, maka dia adalah orang yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walaupun kita pandai, walaupun kita alim, walaupun orang hormat kita, tapi kalau kita tidak ada akhlak, habis. Maka begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Sama-sama kita berdoa untuk masa depan negara kita Singapura ini. Ya. Yang saya rasa negara-negara lain pun menunggu-nunggu siapakah parti ataupun partai yang akan menang, ya, yang untuk memimpin negara kita Singapura ini, ya. Dan kita tengok dengan adanya kebaikan di negara kita ini, walaupun negara kita ini kecil, tidak besar benar. Kalau kita lihat di world map, peta dunia, hanya satu titik saja. Tetapi lihat bagaimana para jemaah sekalian, ini satu titik, satu dunia tahu. Mana awak pergi, orang tanya, where are you from? I'm from Singapore. Entamin, ana min Singapura. Singapura. Dia bilang, Masya Allah. Bilad nazif, zain. Dia bilang, negara bersih. Ya. Sebab apa? Kita patuh pada undang-undang. Dan dengan adanya kemakmuran di negara kita ini, apa jadi para jemaah sekalian? Alhamdulillah. Orang-orang yang warga asing, dari warga Malaysia, warga Indonesia, warga Burma, warga Thailand, ya, warga Vietnam, warga Laos, ya, mereka datang ke Singapura untuk bekerja, mencari nafkah dan mengirimkan hasil daripada kerja mereka, gaji mereka, salary mereka itu kepada keluarga mereka, supaya keluarga mereka hidup dengan aman. Maka kita sebenarnya banyak berhutang budi kepada apa? Orang-orang di sekeliling kita. Maka begitulah cara agama Islam yang diajarkan, ya, oleh Nabi SAW. Lihat Nabi SAW. Berapa banyak orang berhutang budi dengan Nabi SAW. Seandainya Nabi kalau tidak diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, apa jadi pada alam ini? Apa jadi pada alam ini? Mungkin alam ini rakyatnya lebih teruk daripada zaman Fir'aun. Mungkin kita tak kenal haram, tak kenal halal. Mungkin maksiat bermaharaja lela. Allah Ta'ala dah jelaskan seperti kaumnya Nabi Lut. Sudah diberi contoh oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, masih ingkar lagi. Akhirnya bagaimana para jemaah sekalian? Dibanjirkan oleh Allah Ta'ala alam ini. Seperti apa? Seperti kaum Nabi Nuh, kaum Thamud, dan sebagainya. Syukur kita, Nabi Muhammad SAW yang memberikan kita contoh sebaik-baik contoh. Dan gara-gara Nabi Muhammad SAW makarimal akhlak. Innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku, iaitu Nabi Muhammad SAW, diutuskan untuk menyempurnakan, liutammima, untuk menyempurnakan makarimal akhlak, kemuliaan akhlak. Berarti apa? Kalau Allah tak utuskan Nabi Muhammad, maka manusia tak ada akhlak. Mungkin kita hancur
moral hidup kita, moral kita habis. Wala haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua. Mudah-mudahan Allah ampunkan semua dosa-dosa kita. Dan saya rasa saya cukupkan sampai di sini pertemuan kita, kuliah kita. InsyaAllah kita akan sambung kuliah kita ini pada minggu hadapan. Hadis yang ketiga pula insyaAllah. Akhir kalam dari saya, sekiranya kalau ada kekasaran dan penyampaian saya kurang tepat, ya, budi pekerti saya, akhlak saya kurang sopan, mohon maaf sebesar-besarnya, dan mudah-mudahan kita jumpa pada minggu hadapan insya-Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.